Aku angkat ulu lah. Okay, bos. Ulu warm up sia. Tak apa, Ri. Boleh semua tak warm up. Wow, unified. Woi, ni dia. Ah, narrow dorang dua. Pushing lah. Nice. Yeah. Gas out. Tak, dekat. Dia keluar. Hey, what? Pat tak ikut ke? Ni ulu satu eh. Water. Bawa aku ni. Salah. Water ulu. Yang, tu ulu. Yang, water ulu. Ha. Double kill. Ultra kill. Mana dia? Ada lagi tu pun. Eh, yang. Yang bodoh, bos. Yang, dia spam aku. Ha, top house diorang kicau-kicau. Ya, aku low. Ha, water mati. Aku low. Ada atas. Oi. Bawah, KP. Bawah. Dah. Ya, aku tak spawn orang. Ya. Yeah. Kau tripod eh. Top. Ada keluar hari, ada keluar hari. Ada lagi bos, satu lagi. Dua. Wow. Mabble. Tak nak top up lah, tak nak top up. Mabble. Diam lah, babi. Ada go. Tak boleh kita endure ni. Kat atas tu. Dah pandai humble. Weh, pedih dia, kecai. Dia ni atas dia, kapet. Atas dia, top window dia. Top apa? Top window dah. Nero eh. Kami. Pushing tak dah. Satu datang Nero. Apa? Dua Nero. Ada atas ulu. Oh, wow. Tak ada dua. Ah! Mana ni? Mulu. Cek kiri ya. Cek kanan kau pun. Allah! Pusing hari, pusing. Okay. Eh, aku sejak. Dekat dok kau situ eh. Eh, bawa water. Bawa water jabatan kau. Okey. Ni naik je. Neru okay. Kita. Neru kita ada satu. Top kita satu. Top kiri, top kiri. Aduh, kanan. London ada. London satu. Ba kiri. Alah. Kita ya. Eh, water satu. Water ada. Dah. Kitchen satu. Dua ya. Satu lagi. Kitchen. Network. Tak buat. Double kill. Excellent. Ya, dua. Ultra kill. Clap shot. Ni ada dua tu ni. Dah. Ada. Salah. Ada salah. Ayak macam ada. Ada bos. Backup tu Sarah. Bawa tu tadi. Dia ada. Dia datang.
Lain satu eh, dulu datang. Allah. Sarah ada pusing, Sarah ada pusing, ada pusing. Okey. Dah attack eh, dulu. Tak, top satu ni. Tak, top dia tu. Oh, babi ha, oh babi ha. Bini, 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 bini. Top dia. Water, satu. Bangang tu ni. Bodoh duduk water je. Alah. Water, water, water. Nero. Dah, water dah. Dia tu pun. Nero dia, Nero dia. Oh, bah. Ah, dia pada bulu putih. Bulu dua. Bulu putih. Bulu putih. Eh, Nero kita, Nero kita. Kafe, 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 Ren. Kafe eh. Kafe bos. Kafe bos. Kafe. Kafe kita. Stop, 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 stop. Okay, down. Bulu dua. Cafe ada satu lagi mah. Nah, Nero kita busuk. Nero dia, Nero dia. Nero kita ada ni. Dekat London. Digi cafe lah tu eh. Nero, London digi cafe. Bulu kucing. Dah lah, gila. Aku kesemut kucing. Ada, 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 ah, ni. Ni. Dia tak play atas. Dia tak, dia keluar eh, atas window. Jari, jari. Jari. Dia pergi. Ulu dia pergi eh, ni. Keluar, keluar, top, satu, top, satu. Top lah. Dua, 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 dua. Gas tag, gas tag, top. Dia ada. Tuan kota ke? Lari. Lambat mah. Kau yang kena eh? Bulu dah. Bulu dah. Berpucing tak? Nero, Nero dah. Ada di belakang dah, belakang dah hujung. Tak, dia pergi sana. Belak kiri hujung. Dia pergi kiri hujung. Atas tu. Tangga dia, naik top. Window, window top dia satu. Window top dia satu. Okay, dia keluar.